Hari ni dalam. Sabar. Makan apa tu? Oh. Saya di apa bun kek? Okay, so dekat Bungking ni it's well known for diorang punya sup kambing ni. Thank you, Nek. Yo, I see mau ke. Ini pun jumpa ni tempat pun nasib dia. Nasib tu. And then diorang ada diorang punya spare part. Kulit ayam. Leher ayam. Tongking ayam. Tongking dengan kulit. Tongking kan nak. Gua tak suka dengan ayam. I don't know why. Okay, ayah tak suka, babe. Tongking kau punya isteri kau suka, babe. Tiap-tiap malam Jumaat. Afdal night. Babe. Kulit ayam ni macam keropok, babe. Kulit ayam. Keropok ayam. Nak goreng kulit ayam bukan senang. Ia mengambil masa yang lama. Pasal kulit ayam, di bawah kulit ayam ada lemak. So bila lemak tu tak render down, dia punya kulit ayam tak akan jadi serangup ini. Bila goreng barang pun nak kena ada dia punya mahirnya. Dia separated, babe. Walaupun dia dah goreng tadi, dia pun still separate. Dia tak mushy. Sambal dia memang ada flavor dia sendiri, tetapi nasi dia pun ada flavor dia juga. So bila flavor dengan flavor bercantum, jadi flavor flavor. Yeah boy. Nasi dia lemak, tak jelas, tak muat. Dia pedas pun just nice, babe. Saya tak suka pedas-pedas sangat. Bila pedas-pedas sangat, kita biar dari rasa pun terjejas. Okay, this is amazing juga. Pasal apa? Cina si ayam dia. Gua beli hero, babe. This is a labor of love. Seriously, a labor of love. Got to live your life with no jealousy. Cause I and I got to live in anarchy. Because there's many colors in a beautiful rainbow. When all the color glows in us. Friend, who we on the ground. Cause only love make your world go around. Kat sini dah berapa lama kak? Berapa tahun? 20 tahun lah kira kan? 20 tahun lah dia 20 lebih. Oh, bekerja dah dengan bos 20 lebih tahun. Kira kan bos tu kira kan gerik, babe. Seriously, bos gerik, pekerja pun happy. Pekerja happy, bos happy, semua pun happy. This is the best tahu goreng, okay? So, jangan main-main. You have been bedok, so they cannot challenge. They cannot really, ya. Solid. Member dari Jurong, babe. Datang Bungking. Pengen tahu goreng. Selalu beli sini apa? Pada ilok saya memang hari-hari makan sini. Memang aku salam. Salam bang. Eh, alhamdulillah. Ini pelanggan tetap lah. Ha? Pelanggan tetap lah? Hari-hari beli lah. Oh, baru first time. So, how's it? Okay. Sudah lah. Betul lah. Makan apa? Leher ayam semua bang? Leher ayam. Oh, leher ayam semua. Suit lah. Sama baik. Sama baik lah. Super. Ini 10 content. Selalu beli kat sini lah? Ya, every day. Sampai besar. Anak cari kuih nasi ayam. Anak dia dah kan. So kira-kira ni anak dari kecil sampai sini dah besar ni. Dah ada anak sendiri pun. Anak dah pilih. Anak tujuh. Masya Allah. Alhamdulillah. So babe. Generation upon generation datang kat sini. So mak tu 17 tahun dah tinggal kat sini. Bila diorang berniaga secara ikhlas. Insya Allah, Allah akan tunjukkan keikhlasannya yang menyerlah tu kepada pelanggan-pelanggan. Dan pelanggan-pelanggan ni semua makan pun dapat barakah dari makanan yang mereka jual. Yang mereka jaja. Amazing. Subhanallah.
Alright. This has been Demo Makan Apa Tu. With that, I'll bid you Assalamualaikum warahmatullahi wa ta'ala wabarakatuh.